hidup orang yang jaga satu-satu langkah yang akhirat kecuali empat soal ni. Satu kos-kos-kos kecuali hal mata benar duit ni dia tupik dua kos dalam dah. Dan tadula qadama abdin hatta yus'ala an arba'in empat kos dan an umrihi fima abna umur dia tu dia buat gapo katik wa an syababihi fima ablah kau dah muda tu dia buat gapo katik kau dengan gapo katik kau dah muda tu sekor-sekor berlaku ya wa an ilmihi maza amila bihi sekor ya tapi bermakna duit tu wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu bermakna harta benda tu tu baik jadi dua kor dalam dah ambil mana duit ni ni lepas tu buat gapo katik ni